Sajalah abang. Sate sembeling dah dekat makan. Betul ke? Eh, sajalah abang. Yang ni, sinilah sate sembeling yang orang cari, mak. Tak payah pergi jauh-jauh dia. Kat Pilihan Sentral pun ada depan Petron. Sajalah abang. Eh, abang Maisat, kat mana lokasi dia? Okey, lokasi senang ya. Nampak dah Pilihan Sentral. Lalu kok lorong depan ni. Ha, lepas tu hampa corner, nampak depo minyak Petron. Depan sikit dia tu ya. Nampak dah lampu hijau burger ni, boleh ambil parking. Kau tengok. Lepas tu hampa tengok belakang tu, Penang Central. Nampak Penang Central. Lepas tu pintu masuk depo minyak Petron. Yang ni depo Petron. Hampa parking kereta. Sampailah tu. Takkan orang bagian tak tahu aku jalan ni. Tu dia sate duk bakang besar-besar eh. Inilah toker dia. Saja nak abang, sempoi. Tu hamba tengok kuah kacang dia, sedap likat elok, boleh buat mengigau waktu malam. Dia punya sate pula manis-manis, tak kering. Dia punya rasa padu original sembeling punya, tak lari sikit pun. Nah, hamba tengok sendiri ya, customer menerung yang duk tunggu order masing-masing tu dia. Mainlah. Saya nak awak sempoi abang, korang wei. Kalau nak korang jangan lupa bagi signal. Burger pun kita ada kat sini. Kok-kok yang mana yang nak tapau burger boleh. Goreng-goreng, kentang goreng, kok-kok nak diet pun ada dekat sini. Saja nak abang sempoi. Lagi sempoi kita ada nasi lemak, dia kata sedap. Sebungkui tak cukup, opok goreng pun kita ada. Sempoi punya, kapuh. Betul tak Abang Zul? Apa kata Abang Zul? Yang bahasa isyarat yang mana faham, faham lah. Aku rasa-rasa dia kata ambil opok ni makan dengan nasi cicah sedap. Gueh-gueh, mos-mos memang sedap. Sempoi faham. Mau kalau kata yang orang minat cakwe tiaw, sini pun ada cakwe tiaw, kotia kerang pun semua ada. Apa tengok buah rapi bang. Saja nak abang. Spek mata ni tak jual no. Tak abang orang tak tahu. Dah abang nak pi cuba tengok. Jangan lupa follow page Saja nak abang. Like, share, subscribe di YouTube channel Saja nak abang. Bye bye.